Pernah tak rasa serba salah nak bawa anak pergi tarawih kat masjid sebab risau musim batuk selsema sekarang ni? Bila tempat ramai orang dan tertutup, kita risau sangat anak mudah berjangkit dengan kuman atau virus kat luar sana. Bayangkan kalau anak mula meragam, batuk tak henti masa tengah solat, kesian ke anak dan kita pun tak tenang nak ibadah. Kita cuma nak anak sihat dan dapat rasa suasana Ramadan kat masjid macam anak orang lain juga. Sebab tu sekarang saya wajib bawa Coco Kids Coco Spritz ni dalam beg spray mulut perisa orange yang senang sangat nak guna. Ia bantu melegakan sakit tekak dan tingkatkan perlindungan semula jadi supaya anak kekal selesa sepanjang malam. Ibu bapa yang nak anak bebas batuk selsema bulan Ramadan ini, tekan beg kuning sekarang sementara stok masih ada.